Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim ala nabiyil mustafa wa ba'd. Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita di dalam program Sejenak bersama Kalamullah. Di dalam program kita pada pagi ini kita akan membicarakan surah yang kelima daripada Al-Quranul Karim Iaitu surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah merupakan sebuah surah yang diturunkan di Madinah mengandungi 120 ayat bermula daripada muka surat 107 sehinggalah 127. Tema utama surah ini ialah menekankan kepentingan untuk memenuhi janji dan kontrak. Seperti mana yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan di awal permulaan surah ini iaitu ya ayyuhallazina amanu awfu bil'uqud. Wahai orang-orang yang beriman, Penuhilah janji. Apabila kita berjanji, maka hendaklah kita memenuhi, berpegang dengan janji kita itu tadi. Begitu juga dengan kontrak yang kita lakukan. Di antara tanda-tanda uh, orang munafik itu ialah, apabila dia berjanji, dia mengkhianati janji janjinya tersebut. Seterusnya tema utama surah ini juga adalah uh, kepentingan untuk mematuhi syariat dan juga hukum-hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala serta penyempurnaan bagi agama Islam. Antara faedah yang kita dapatkan daripada ayat ini ialah yang pertama seperti yang disebutkan tadi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan perhatian yang khusus terhadap keadilan dalam membahagikan harta pusaka. Disebutkan cerita tentang harta pusaka berapa banyakkah yang sepatutnya diberikan kepada isteri kepada uh, uh anak lelaki, anak perempuan dan seterusnya, itu dijelaskan secara detail di dalam surah ini. Begitu juga menceritakan tentang um, haiwan apakah yang halal dimakan dan apakah yang diharamkan. Secara asasnya semua haiwan itu adalah halal untuk dimakan melainkan uh, apa yang disebutkan secara nas secara khusus di dalam Al-Quran uh, dan juga uh, secara qiyas um, tentang apa yang diharamkan untuk dimakan. Sebagai contoh binatang buruan yang diburu oleh orang yang sedang di dalam ihram haji ataupun umrah. Itu juga di antara perkara yang dilarang untuk dimakan. Kemudian <tuh> asas dalam bersuci itu adalah menggunakan air. Sama ada berwuduk untuk mengangkat hadas kecil ataupun untuk mengangkat hadas besar. Itu semuanya menggunakan air. Jika ketiadaan air, maka dibenarkan untuk bertayamum dengan debu tanah. Sebagai contoh, orang yang sakit yang tidak boleh kena air ataupun orang yang bermusafir tidak ada air yang mencukupi untuk mengangkat hadas, maka diperbolehkan untuk bertayamum dengan menggunakan debu tanah. Begitu juga di dalam surah ini menceritakan tentang tertib untuk berwuduk. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila sholati Fagsilu wujuhakum. Wahai orang yang beriman, apabila kamu ingin mendirikan salat, maka basuhlah uh, muka kamu. Waaidiyakum ilal marafiq dan tangan dua tangan kamu uh, sehingga ke siku. Wamsahu biruusikum dan sapulah kepala kamu dan waarjulahkum ilal kaki. Begitu juga uh, kaki basuh kaki sehingga ke bukulali. Sehinggalah ke pada akhir ayat ini. Jadi ini di antara tema-tema ataupun perkara yang disebutkan di dalam surah Ali Imran. Demikianlah yang dapat disampaikan dalam waktu yang terbatas ini. Mudah-mudahan kita dapat beramal dan uh, mencari waktu untuk kita mentadaburkan ayat-ayat Al-Quran ini. Mudah-mudahan dapat memberikan pedoman di dalam kehidupan kita. Amin ya Rabbal Alamin. Ila liqa'in akhar. Wa billahi al-hidayati wa tawfiq. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته